Rangkuman Spotlight hari ini. Dewan Rakyat Kerajaan akan usul pergantungan 6 bulan terhadap Wan Saiful. Serikandi Keadilan menganjurkan pertandingan bola jaring secara besar-besaran. Peniaga tak terlibat cukai SST, jangan ambil kesempatan. Syarikat Australia minat melabur RM24.5 bilion di Malaysia menurut Anwar. Ekonomi parah jika ringgit cecah paras RM5 berbanding dolar, kata Wong Chen. Semuanya dalam Spotlight Keadilan. Thank you.